Termasuk dalam masalah-masalah hukum yang lain, kalau kaji dalam kitab Majmu' Fatawa dia, ia dihimpunkan oleh anak murid dia sebanyak lebih 30 juzuk, himpunan fatwa oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullah. Sehingga kata Dr. Yusuf Qardawi, tidak ada seorang tokoh ulama yang paling dekat di hatiku kecuali Imam Ibn Taymiyah. Nama asalnya Ahmad bin Abdul Halim, nama asal. Tapi dia tokoh yang kontroversi. Kalau dalam buku penggambaran Ibnu Battutah, dia menyebut, dia kata dia singgah ke Damsyik pada bulan-bulan sekian. Dia sampai ke bulan Ramadan. Dia kata cerita itulah sebenarnya cerita itu tak betul. Dia kata dia masuk ke masjid di Damsyik, Ibn Taymiyah yang mengajar mengatakan Tuhan turun daripada arasy ke langit dunia. Ini merujuk pada hadis sahih Muslim di mana Nabi bersabda, yanzilu rabbuna kulla lailatin ila sama'id dunya hina yabqa thulutsail akhir. Dalam hadis sahih Muslim Nabi bersabda, Tuhan kita turun ke langit dunia ketika berbaki waktu 1/3 akhir malam. Ulama-ulama salaf tidak mentakwilkan hadis itu. Dia kata turun dengan apa yang layak bagi Allah, bukan turun dengan maksud permilah tepat, turun yang tak diketahui kaifiah. Ada ulama yang mentakwilkan turun dengan maksud turun rahmat. Dan Ibn Taymiyah ada menulis kitab yang khusus tentang sifat nuzul, sifat turun bagi Allah. Maka timbullah macam-macam pendapat begitu dan begini. Sebenarnya Ibn Taymiyah telah dipenjara daripada bulan Sya'ban lagi. Dan dakwaan Ibn Battutah itu tidak benar. Dan dia tidak pernah mengajar di masjid Damsyik. Sebab itu kalau kaji dengan teliti, maknanya banyak fitnah-fitnah yang disandarkan kepada dia. Kita mengatakan ijtihad dia, ia ada yang benar dan ada juga yang salah, tetapi berpada-pada lah. Tapi kalau tempat-tempat kita, orang yang biasa terlibat dengan tarekat tasawuf, bunyi Ibn Taymiyah nak marah. Memang sebab tak adil lah, sesat lalu. Saya mengatakan itu tidak adil. Sebab tokoh ulama di dunia sekarang semua menggunakan pandangan dia, kecuali yang memusuhinya. Kalau tuan-tuan baca dalam Kitabut Taharah yang ditulis oleh Dr. Yusuf Qardawi, hampir setiap tajuk dia memetik pandangan Imam Ibn Taymiyah. Dalam fiqh muamalat 2 malam lepas di Masjid Cekok, apabila Dr. Azman membentangkan masalah pelaburan emas, banyak dia memetik pandangan Imam Ibn Taymiyah, walaupun ada percanggahan dengan pendapat jumhur. Soal berbeza pendapat dalam masalah ijtihad adalah perkara biasa, tetapi janganlah keterlaluan sehingga kita menghukum seseorang dengan perkara yang dia tidak buat, lalu kita menghukum dia sesat. Sebab dia bukan orang biasa, dia orang yang sangat alim, sehingga kealimannya dipuji oleh Al-Imam Suyuti dan ramai tokoh ulama selepasnya dalam kitab Ad-Durarul Kaminah. Katanya apabila Ibn Taymiyah, dia meninggal dalam penjara. Imam Ibn Taymiyah berjuang untuk agama sehingga dia mati dalam penjara, bukan dia menjadi penjenayah, tapi semata-mata kerana berdakwah. Ramai musuh dia. Di antara musuh dia adalah golongan Syiah. Sebab dia menulis kitab yang khusus Minhajus Sunnah untuk menolak pandangan golongan Syiah dan juga golongan Qadariyah, golongan Mu'tazilah yang terkeluar daripada manhaj ahli sunnah. Jadi kalau kita mendengar sesuatu yang kita ragu-ragu, mulailah macam ni kita bertanya. Maka saya mengatakan apa yang benar kita terima, apa yang tidak benar kita letak di tepi. Tapi kita perlu menaruh sangkaan baik kepada ulama yang telah berjasa kepada agama. Janganlah kalau seorang tokoh ulama kita tak setuju, kita hukum dia dengan sangat buruk. Hamba tahu ada setengah tokoh-tokoh ulama, termasuk bekas mufti dah meninggal dah. Satu bekas mufti sebuah negeri, kita pun tak boleh sebut. Dalam buku dia kita baca, dia menyebut perkara-perkara yang negatif dan buruk tentang Imam Ibn Taymiyah, tapi dia tak menyatakan rujukan ambil mana. Dia tidak mengambil daripada rujukan yang asal, kecuali rujukan ditulis daripada musuh-musuh Imam Ibn Taymiyah rahimahullah. Itu suatu penilaian yang tidak adil dalam penulisan ilmiah. Dalam buku Akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang ditulis oleh Kiai Sirajuddin Abbas, buku ni dah dicetak berpuluh kali, diterbitkan oleh Pustaka Amal Press. Perhati buku tu. Dia kata di antara golongan yang terkeluar pada Ahlussunnah ialah Imam Ibn Taymiyah. Ini adalah fitnah.
Saya berani mengatakan ini adalah fitnah. Sebab penulis itu sendiri, Sirajuddin Abbas, tidak menyatakan rujukan yang asal yang ditulis oleh dia mengambil daripada rujukan orang lain. Kalau kita tahu, maka kita kena beritahu orang lain ini adalah penulisan yang tidak ada nilai ilmu, buku ilmiah tapi tidak ada nilai ilmu dari segi nilai autentik, nilai keabsahannya, sebab dia tidak merujuk kepada rujukan premier tetapi mengambil rujukan sekunder. Kalau kita peringkat dunia kesejahteraan, hak premier ni hak naskah, hak asal. Kalau kita baca ni, kalau hak dulu dia kena cari dia punya manuskrip makhtutah hak asal mariman. Adakah betul begini atau telah diinhiraf, diselewengkan? Wallahu a'lam. Ada soalan lain. Soalan itu soalan bonus sebab tak ada kaitan dengan tajuk siwak dia. Wallahu a'lam. Subhanakallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.